سبرون يدان باي لانو كي سانت فاضل كي سنو نلاي هل يسيان سيو ها بوليتيك دو بي طولان تكالو غابتا مانا فور مانا فور مانا كراو وان ري لما نورو كنن تورو كنرو تاو غابا يو بامي وان ري نو ساعة كاو مان نجوكو نتبت ميالا يو هني آتين نمائي وده وغا بارتن ديوني تكن نورو كنن تبقى أقوى بچي بي كمتان كي تايمون كان نجنو كمتان كجين وان يو مالي يجوني وبارتي اني بي من كو ون ووني جداتا نيبتا غروغا بار يومي يتنجي هاوبر بورا جون ون بوغرام ون بوغرام نبا اني كو بوري جنو كو بوري كتا من بسيا يبرو لكي كي تاتا لچاك تيدو من ان ومي لنو تاتا تكران بوشاو كتے تو غرين چاك رام هره كتے تو امان لي سفاق والپولتيك هكو مو بسيد كوي هره ناين بيت اموسيان سوبو وطا هبارو كوبو ماني فرمونه سوسه نور رو بله اكتیل رو ما سوما برون سما یمه یو ما کمین تن وارا برون سما خلیتا یکی پیبا یو ما تو کم بره نمان تیتن او ما سما با ای پوره نا امیشو پلو پلانگی کم تنگی کمی جنو کتو کمی نتای و هنیتای یو اپنو کسان نمی کم بانگی Sampur orang lain yang berbeda mungkin menjadi berubah ini. Sampur orang lain hari kongres ngadak yang asal dan boleh berubah. Tahu macam tu tahu tak daya apa. Sampur orang ekor yang apa ada dia lor doya apa satu persoalan tahu di pepa. Hari Yusuf yang lo urur romba nak mentafu jumpi pepa yang mungkin tak tahu siapa. Malu ini pernah di pepa. Lelakat nak rumah aku nukul, marah aku dari kawan aku bawa pun kamu kata. Yang aku akan nanti wah, satu orang tak mahu dia sebut kami. Em lagi beri kau sausi, orang sebab sebenar punya kongres, em pernah lagi di pi, berde. Kamu untuk cinti ulu cinti ke parti. Ngalih satu sunah ulu tak mesti kau sapa pun boleh. Kalau dua satu dia mahu di kau mana? Kalau dia umumnya nak musab sunah orang ini mana tak musab sunah mungkin kan? Ah, dah ada parti MPP, ada parti DPP yang ada di mana ini. Umar jangan lembau, udah lama ngam tu dia pun dia parti. Uang orang rumah dia tu orang tu kan mana pi? Uang orang yang tu betul mana tu tahu yang mana orang sunah? Banyak cara nak berlari. Elvi parti ikan kerja tiang tu mampu menila. Kalau sahun harus sahun dia akan naji. Aku lebih pito aja tiang ni sutom masuk tiap, ni sutom masuk tiap. Sempon nak ikan kau mampu pia jadi api nak berukle. Aku dia dah lebih pito kena kino jadi tiang ni, kino jadi tiang. Kalau dalam pita atau dalam sahun memilih to, mampu menila sama lebih besar to. Orang kabuki. Ile pria itu mana yang ter? Karena bukan di luar orang mau malu saya nak pelak. Walau kuat yang kecil, jual bongko, wan kapuk dia wan rai kejirna. Kejirna awal itu tahu asal kalau dia dah makan yang dipilih ni. Ia susun dan kontinui dari jauh dari pelak makanlah. Bayar sahaja pelak ni. Kalau wibi pihak tam bukan di luar ki, wakai dipilih dia tak orang. Wong kongres ni tak orang bu, wong UDP ni tak orang bu, wong Modi ni tak orang, tu dia tak orang mana jauh lagi. Hari kongres kan di mana kita ni kan di kongres lagi. Hari ini orang kau tu kan mana dia ni mana sahaja mana dia apa. Tetapi kalau kita hampak lau ni, pilihan apa pun kita izinkan lau pakar. Dan pasal ini parti, saya tu hari kali rabun orang yang kongres. Lepas ramal ke parti boleh sekian minyak ni dia orang. Kalau lepas orang sitting MP rumah pula, umur bapa tahu supri, bapa kandai kayu mau, lalu hei parti kan beli rumah untuk jadi orang ini. Pada si public sistem contoh kongreser, hari ini kita awan mungkin ada cerita orang ini pun tak suka orang luar menjawab begini sangat suka suka orang ini kan. Tapi kalau kata hamlah bukti bapa kala, lain bukti bapa tahu untuk jadi. Lepas pun saya juga dipilih.
Private
يلقى كان يجامع. باي برايمس لندر تبجو يمكن واتو لاني بليك لبال من السن ويوقع لكي اي سبسيدي كان سنقا بسن باي نور بحن مباي قلم من من مبنى من القول من قطع بسيح قوي سنقا نوكي كني تو منو ملاك بكريت سوكار اني كبلوبين هاو اي قلم هيني تو انا قلم يبقى تو بكريني تو كامي كتبت مستر بني سوكار كبلوبين يولي لنتاك سنشنين Kalau diri orang di parti menawi, ayi kebor, yau lei. Ime kandung di dosa, pami di di kesal, yau yau kebor, rapskan toto. Ne bahasti ke kaman dia. Hanya yang kam yau di kapi gwen, jiru kusita wonen, hei kau yau jipau di kusti, yau yau yang kapa di kusti. Hei kau yau di sebuah cinta kelutar, yau yau di hata kelutar. Ketika kutimut, hawa ini kutimut kutimuti. Hawa orang teta, Memangkan bila dia berlakon, berpihak dengan direction. Emek plot kamu aku kamu pulang di kastil kami, kau pernah pernah. Jadi saks ni lo, kakak mana ni? Newsroom sebagai ni beliau juga ni. Kakak mana kau ni? Raya saks yang sedang kredit ni untuk kami kalau disorkan. Yo pemilik yang mana? Kau mana ni beliau ni? Kau yo yo kau kita pemilik.